ngecapi cita-cita. Pala pinta tinta ye ye ay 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 ya. Capala pinta di depan ini. Masa itu dia ada introduction. Faham. Lagu-lagu dia semua bercakap bukan menyanyi. Oh betul juga. Semua bercakap. Lagu kau? Lagu aku memang kumpang lah. Okey, satu perkataan. Satu pat. Bukan itu bukan perkataan eh. Kita tak. Partner tak nampak, dia tak kasi sepan mata. Nenek cikgu. Dia bagi tahu kau. Iya. Macam, I tahulah yang kenapa. Dia yang sibuk begitu Dayang. Padahal. Baiklah. Dayang. Dayang. Ya, saya. Tak, bukan awak je. Dia bukan semput, mungkin sendut. Sekarang ni kita nak tengok siapa yang paling tua dekat dalam gambar ni. Jom kita tengok. Itu dia. Mana? Hazamah 33. Jom. Aku nak jadi Adinda. Stacy 45. Roni 45. Panel 23. Korang dengan partner siapa lagi tua? Ada juga. Try. Kita tengok. Season 39, 241. Partner 21. Lagi muda daripada yang tadi. Mana Acik? Kita ambil Season dengan Johan yang masa muda dulu. Ini ya. Kita ambil yang masa muda. Kita tengok. Ziza Johan 33. Ziza 33 Fadil 20. Wei. Kau ambil gambar lain-lain. Mana Haji Pak Nek gambar aku itu? Aku nak lagi juga lah. Aku nak salam. Ya lah, Mak Kecoh. Tak. Kau semua dah buka topeng tu. Aku tahu dia bukan Vanessa. Sebab persembahan minggu ni lain. Boleh saya komen? Belum ambil lagi. Silakan. Alah, saya dah potong dah. Awak je lah komen. Okey. Saya tak puas. Saya tak puas lagi dengan awak. Awak cakap dua. Kak Dayang. Ya. Yeah. Okey, ni Vanessa ke? Kan, buka topeng kau. Aku tak kenal kau siapa. Tahu sebab oh dia buka betul. jangan. So keep it up. Ya, yeah, kena. Tak, it's momentum. My turn. Okey, Vanessa, saya ada sesuatu untuk you. Wow. Gerak tanah lah tu, gerak tanah. Tahniah. Sebab tadi saya nak salam. New action. Begini kau bagi aku ya? Macam mana? Begini kau bagi aku tadi? Belip. Bapak dia ke? Bukan eh? Bukan. Uncle Belamak. So Vanessa. Uncle New. Saya ada sesuamting. Sesuamting? Alahai. Kalau nak bagi air panas, tak payah kat sini. Air sesuamting. Air lah tu, T.O. Air suam lah. Air suam. Di sana ni sesuam-suam sepupu. Sesuamting eh. Suam-suam nil panggil. Okay. You siapa abang dia ke? Sepupu. Sama lah tadi. Duduk dengan bapak dia sana, belah sana. Yang kau ni boleh pun beranak ke apa? Kenapa? Tengah pantang. Okay. Saya ada satu benda yang akan membuat you tambah lagi you punya keyakinan diri. Okay? This is from us. Okay?
Kita Tuk ada cekak, ya. Yeah. Muat tak? Muat, okay, try. Try. You guna sarung and then pakai. You tolak ke belakang. Johan pun pakai satu, Johan. Okay. Alright. Cukup, enough. Okay, you hold this. Macam dah tegang je. Okay, this is our confident. Okay? Oh, yes. I tak nak you peduli orang kata you macam apa. Last time when I wear this, everybody call me Simba. Hey, Simba. A wimbo. Eh, you siapa tadi? Sepupu dia. Sana. So, I tak pernah kisah whatever they call me. As long kita kena ada confident yang lebih, okay? Okay, sekarang I nak tanya, you nak jadi kawan I tak? Nak. Salam. Tak. Tapi, haruslah ikut caraku. Okay? So, dalam ni ada banyak cekak. And then you have to change every day. Okay? Friends. Yes. Yeah. Kita jangan lupa cikgu dia. Memberi makan kepada rakyat jelata. Oh, itu boy. Yang paling penting sekali. Tuai padi ya. Tuai padi antara masak. Mencapai cita-cita. Popstar.